innahu kana wa'duhu ma'tiya. Apa yang dijanjikan oleh Allah pasti akan datang. La yasma'una fiha lagwan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa 'ashiyya. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di akhirat nanti akan didatangkan orang yang ketika hidup di dunia adalah orang yang paling susah, yakni tak pernah dalam hidupnya merasa nyaman, susah selalu. Tapi dia orang baik. Bila masuk syurga, jarinya saja masuk ke syurga, yakni sebahagian daripada anggota badannya masuk dalam syurga, dia lupa semua kesusahan yang dialami olehnya di dunia. Gal ditanya, pernahkah kamu hidup susah? Gal tak pernah. Karena seronoknya ini baru sikit saja masuk dalam syurga. Walaupun hidupnya di dunia susah, ada COVID, tak boleh pergi masjid, kemudian mungkin dibuang kerja atau susah cari rezeki, tapi jangan lari daripada garis panduan nih. Kita punya dugaan nak dibandingkan dengan dugaan orang lain, kita punya dugaan jauh lebih ringan berbandingkan orang lain. Istiqamah di dalam garis yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan oleh Rasulnya, jangan ke kanan, jangan ke kiri, untuk daripada siratal mustaqim ini, supaya kita termasuk daripada orang-orang yang menerima akan dugaan yang kita hadapi. Didatangkan orang yang hidup dunia paling nikmat, tak pernah susah hidup di dunia, tapi dia fasik, tetapi dia tidak beriman, dimasukkan hatta sedikit saja daripada badannya ke dalam neraka. Ditanya, pernahkah kamu hidup senang? Dia kata, aku tak pernah hidup senang. Walihada dikatakan, wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib. Syurga yang dijanjikan oleh Yang Maha Pengasih terhadap hamba-hambanya bil ghaib. Yakni kita tak tahu sekarang ini syurga ini macam mana bentuknya, macam mana hakikatnya, disembunyikan oleh Allah. Kita beriman kepada syurga dengan ada, walaupun iman ini iman bil ghaib, benda yang kita tidak nampak dan kita tidak kesan, namun kita beriman. Dan inilah keistimewaan agama, yaitu adanya iman. Kalau tak ada iman, susah orang hidup di dunia ini, disebabkan oleh kerana imannya hanya terhad kepada kehidupannya, dan dia berpikir hidup ni kalau selesai habislah. Tapi bagi orang beriman tidak. Hidup ini kalau selesai justru baru permulaan hidup yang baru. Kita ada iman dengan nikmat kubur. Kita ada beriman juga kepada siksa kubur. Sehingga dalam hidup ini, kalau kita berkeyakinan adanya balasan baik selepas kematian, hidup ni walaupun susah, tapi kalau beramal dan beriman dan beramal soleh, dia masih ada harapan untuk mendapatkan kenikmatan sebagai balasan di alam kuburnya dan juga di akhiratnya. Ada harapan. Tapi kalau orang tak punya iman, nak berharap apa? Dia sama sekali tak percaya ada nikmat kubur, siksa kubur. Dia tak percaya sekali ada syurga, ada neraka. Nak mengharapkan apa dia? Itu kalau orang tak punya iman. Tapi orang kalau ada iman, diberikan musibah, ya, apa dasar iman kita menyikapi kepada musibah? Kalau sabar, dia akan mendapatkan rahmat. Kalau sabar, dia akan diberi syurga. Kalau sabar, akan diberi pahala. Harapan untuk mendapatkan yang sedang dinanti-nanti di akhirat nanti, itu yang menjadikan orang itu sabar berhadapan dengan dugaan. Sebabkan apa? Masih ada sesuatu yang diharapkan nanti di akhirat. Fahimtum? Hada berkenaan dengan al-iman bil ghaib. Innahu kana wa'duhu ma'tiya. Apa yang dijanjikan oleh Allah pasti akan datang. La yasma'una fiha lagwan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa 'ashiyya. Mereka berada di dalam syurga, tidak mendengar apa-apa kata-kata yang tidak baik. Lagwan, kata-kata yang tak baik. Tak ada bising, tak ada teriakan, tak ada tengking, kecuali kalimat salam, yakni berjumpa satu dengan yang lain. Yang diucapkan adalah kalimat salam. Malaikat pun datang, salamun alaikum. Malaikat pun datang ke penghuni syurga mengucapkan salam. Salam yang kita berada di dunia akan menjadi slogan kepada orang-orang di syurga.
Malaikat datang kepada penghuni syurga akan mengatakan kepada penghuni syurga, Salamun alaikum bima sabartum. Salam untuk kamu, selamat untuk kamu sebab kamu sabar ketika berada di dunia. Nah, mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita syurga insyaallah tanpa hisab, tanpa iqab, tanpa taubih, tanpa iqab ya rabbal alamin. Walahum rizquhum bukratan fiha bukratan wa ashiya. Pagi dan petang dapat nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya adalah berterusan, tilkal jannatul lati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Syurga itu yang kami wariskan kepada hamba-hamba kami. Semua hamba-hambanya Allah masuk syurga akan diberikan syurga? Tidak. Man kana taqiyya, yang bertakwa itu yang akan diberikan syurga. Yang melakukan perintah Allah itu akan diberikan syurga. Yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah akan mendapatkan syurga. Wahakadha, syurga ini adalah mahal harganya untuk didapat oleh seorang beriman. Apa harganya syurga ini? Sabar ketika berhadapan dengan dugaan, sabar ketika melakukan ketaatan, sabar ketika meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah, sabar ketika berhadapan dengan ujian. Perlu kita sabar dalam dunia ini. Kalau tidak ada kesabaran, tak ada pengorbanan, macam mana akan mendapatkan syurga? Macam mana akan mendapatkan ikan kalau dia tak pancing dulu? Ianya adalah bahagian daripada upaya untuk mendapatkan syurga. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita amal yang baik dengan istiqamah, dan diberi keupayaan oleh Allah untuk menjaga salat tepat pada waktunya, dilakukan secara berjamaah, dianugerahkan oleh Allah khusyuk dalam salat, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala salat ini dapat mencegah kita daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar, sehingga kita digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang mendirikan salat. Dan juga diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan salat ini amal ibadah yang lain diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, karena setiap amal bergantung kepada salat. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita taubat selalu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala catat nama-nama kita dalam golongan ahli syurga. Amin Allahumma amin.